Alright. Assalamualaikum. Okay, so ini Lovlin bird nest. Okay, tapi yang ada dengan sis sekarang ni Lovlin bird nest yang 7%. Right, dia ada 7% bird nest kat dalam botol ni. Dan satu botol ni dia punya berat 70 gram. Okay, untuk satu set, satu kotak ni RM20. So dengan harga RM20 akan dapat 3 botol bird nest. Alright, so siapa yang sesuai untuk minum bird nest ni ya? Actually semua sesuai. Okay, kalau kita tengok dalam pamphlet yang disediakan kat sini, ada kanak-kanak 3 tahun ke atas, okay, untuk meningkatkan sistem imunisasi, meningkatkan selera makan. Untuk warga emas, kita boleh mengurangkan sakit sendi, meningkatkan kekuatan fizikal dan daya ingatan, juga mengurangkan kahak, menguatkan paru-paru dan buah pinggang. Kalau untuk lelaki pula, okay, ke lelaki kat situ boleh baca kesihatan tenaga batin, menghasilkan lebih banyak sperma yang berkualiti. Pengambilan yang konsisten dapat meremajakan kulit wajah, mencantikkan, menganjalkan dan juga mencerahkan kulit. So untuk wanita pula, wanita okay, boleh meningkatkan metabolisme, menstabilkan hormon, mengurangkan sakit senggugut ketika haid. Okay, pengambilan yang konsisten dapat meremajakan kulit wajah, mencantikkan, menganjalkan dan juga mencerahkan kulit. So untuk ibu hamil pun boleh ya. Alright, so kalau untuk ibu-ibu hamil ni, okay, boleh menyihatkan ibu dan bayi semasa kehamilan, memberikan bayi tubuh badan yang sihat, kulit yang cantik, memperkuatkan paru-paru bayi yang dikandung, mengurangi rasa sakit pada punggung semasa kehamilan, melegakan keletihan laktasi dan mengekalkan kecergasan. So Lovlin bird nest ni kita ada dua model. So satu model yang ada isi kandungan dia sebanyak 7% dengan harga RM20 untuk semenanjung Malaysia, Sabah Sarawak RM25. Dan untuk Lovlin bird nest yang 28%, harga satu botol, satu kotak yang mengandungi 3 botol adalah harga RM45 untuk semenanjung Malaysia. Kalau Sabah Sarawak RM50. So jadi untuk dapatkan Lovlin bird nest ni, okey, boleh terus kontak Morita San, boleh WhatsApp, boleh DM. Terima kasih. Bye. Ku tahu kau cemburu, ku datang